Di dalam kitab Fathul Mu'in kita masih berada dalam fasal yang berkenaan dengan salat yakni janazah. Jadi insya-Allah taala kita meneruskan daripada mana kita berhenti. Bismillahirrahmanirrahim. Muka surat 343. Syarat solat jenazah. Disyaratkan untuk solat kepada mayat di samping syarat-syarat lain yang ada dalam selain solat jenazah. 1. Mayat harus disucikan terlebih dahulu, baik dengan air atau debu. Kerana itu, jika ada seseorang jatuh ke dalam jurang atau tenggelam dalam lautan yang sulit diambil dan disucikan, maka menurut pendapat muktamad, orang itu tidak wajib disolati. 2. Orang yang mensolati tidak berada di depan mayatnya. Jika mayat hadir, sekalipun berada dalam kubur, jika mayatnya gaib, maka boleh sahaja keberadaan mayat di belakang orang yang mensolati. Nah, sekarang ini kita akan bicarakan tentang beberapa perkara yang bersangkut paut dengan syarat solat janazah. Maka penulis ini mengatakan daripada syarat sahnya solat janazah adalah sama seperti solat-solat yang biasa. Ini maksudnya wajib ini kita memastikan kita berada dalam keadaan wudu. Wajib ini kita memastikan kita menghadap kepada kiblat. Ini yang dimaksudkan bila beliau mengatakan sama dengan solat-solat yang lain. Kalau sekiranya seseorang itu tidak ada wudu, maka tidak sah solat jenazah. Dan wajib ini dia menghadap kepada kiblat. Dan begitu juga dengan bacaan yang Al-Fatihah. Begitu juga dengan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, doa bagi si mati berkenaan dengan syarat-syarat yang sahnya salat. Maka ini adalah sama seperti solat-solat yang lain. Dan kalau sekiranya seseorang itu dia tidak ada air untuk mengambil wudu, maka dibolehkan dia melakukan tayammum. Ini juga perkara yang sama. Seperti satu orang ini dia tidak ada air untuk melakukan salat, ini mengambil wudu untuk salat biasa, maka diwajibkan dia melakukan tayammum. Dan dia melakukan salat. Ini yang penulis ini mengatakan al-mayyit bima'in faturab fa in waqa'a bi hufratin aw bahrin wa ta'azzara ikhrajuhu wa turkuhu lam yusalla alaih. Selepas itu penulis membicarakan tentang masalah yang lain. Kalau sekiranya seseorang itu misalnya terjatuh dalam lautan ataupun terjatuh dalam pergigi buta dan kita tidak boleh ambil balik dia punya mayat, adakah diwajibkan kita melakukan salat janazah ke atasnya? Maka di sini beliau mengatakan kalau sekiranya dia terjatuh dalam lautan dan kita tidak mampu kembalikan dia ke darat dan memandikannya, tidak dibolehkan kita melakukan salat janazah ke atasnya. Kita tidak boleh menganggap misalnya dia jatuh dalam lautan, jadi lautan ini ibarat ini sedang mandikannya. Walaupun dia jatuh dalam lautan, kalau orang gunakan logik, mungkin dia mengatakan dia jatuh dalam lautan yang ini bersih. Betul ke tidak? Yakni ibarat dari satu orang yang terjun dalam lautan. Tapi di sini bila kita membicarakan tentang mandikan mayat, dia mesti ada perbuatan memandikan mayat. Bukan maksudnya kita campak mayat ini ke dalam lautan. Jadi kalau sekiranya mayat sesuatu orang terjatuh dalam lautan misalnya, lepas itu dia tenggelam, dan dia tenggelam kita tidak dapat jumpa mayatnya, maka tidak dibolehkan kita melakukan solat ini ke atasnya. Apa sebabnya? Sebab ini dia belum dimandikan. Dia belum lagi dimandikan. Tidak diambil iktibar dia jatuh dalam lautan ataupun jatuh dalam pergigi buta sebagai hukum sudah dimandikan. Boleh faham insya-Allah ya? Baik. Maka dia mengatakan kerana itu jika ada seorang jatuh ke dalam jurang ataupun tenggelam dalam lautan yang sulit diambil dan disucikan, maka menurut ini mu'tamad, orang ini tidak wajib disolati. Yang kedua, orang yang mensolati tidak berada di depan matanya. Yakni kalau sekiranya
kita nak melakukan yang salat yang janazah. Kalau sekiranya janazah itu ada di hadapannya, maka wajib yang dia meletakkan janazah itu di hadapannya. Tidak dibolehkan dia meletakkan yang janazah di belakang dan dia solat janazah. Kalau sekiranya mayat itu mayat yang hadir, berbeza kalau sekiranya mayat ghaib. Ghaib, selepas ini penulis akan membicarakan kalau sekiranya mayat itu bukan dalam negeri. Mayat itu bukan di dalam negeri. Kita di Singapura senang, tidak ada masalah. Yakni kalau mayat misalnya orang meninggal dunia di luar Singapura, maka kita melakukan salat ini raib. Tapi kalau sekiranya mayat dalam Singapura ini dikirakan satu negeri. Ini takrif yang akan disebutkan oleh penulis. Maka tidak dibolehkan kita melakukan salat raib selagi mana dia berada dalam negeri. Selagi mana dia berada dalam negeri, walaupun jauh. Sebab orang mengatakan mayat misalnya yang tinggal di Pasir Ris, atau satu orang yang di Pasir Ris, mayat ini tak berseraman. Adakah dibolehkan dia melakukan salat raib? Tidak dibolehkan. Sebab kita di sini ini kita mengatakan negeri yang sama, maka tidak dibolehkan kita melakukan salat raib. Orang yang mensalati tidak berada di depan matanya. Jika mayatnya hadir sekalipun berada dalam kubur, sekalipun dalam kubur misalnya kita kadang-kadang nak melakukan salat jenazah, kita terlambat. Mayat dah pergi kubur. Lepas itu bila kita sampai kubur sudah ditanamkan. Jadi bagaimana kita nak melakukan salat jenazah? Kita melakukan salat jenazah atas kubur. Kita melakukan salat jenazah maksud saya bukan atas, maksudnya yakni seolah-olah jenazah itu di depan kita. Jadi kita melakukan salat jenazah dan kubur itu di depan kita. Tamam? Kubur itu di depan kita. Tidak dibolehkan kita melakukan salat jenazah dalam keadaan kubur itu berada di belakang kita, ataupun kubur di tempat lain kita melakukan salat di tempat lain. Tidak dibolehkan. Kalau sekiranya jenazah itu sudah ditanamkan, maka wajib kita melakukan salat di hadapannya. Jika mayatnya raib, sekarang penulis ini membicarakan tentang melakukan salat ini raib, maka boleh sahaja keberadaan mayat di belakang orang yang mensalati. Kalau sekiranya mayat itu raib, tidak ada masalah, hatta kalau mayat itu di belakang kita. Apa maksudnya? Sekarang ini misalnya ada orang yang meninggal dunia misalnya di Indonesia. Ada orang meninggal dunia di Indonesia. Kita di Singapura kita melakukan salat jenazah raib. Dan kalau kita lihat ini kepada keadaan mayat itu di belakang kita, misalnya mayat itu ini di belakang kita. Misalnya di tempat Pontianak, misalnya Pontianak di belakang Singapura. Kita dalam menghadap ini kepada kiblat, mayat di mana? Mayat sekarang ditanam di Pontianak. Jadi kalau kita lihat ini kepada arah kiblat, mereka berada di belakang kita, betul ke tidak? Begitu juga dengan Jakarta di belakang Singapura. Jadi bila kita mengambil iktibar hadap kepada kiblat. Kalau sekiranya ini adalah salat raib, maka tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Kalau sekiranya jenazah itu di belakang kita ataupun di kanan ataupun di kiri. Tapi kalau mayat itu hadir, ini yang penulis ini mengatakan sama ada mayat itu belum ditanam ataupun sudah ditanam, maka wajib kita melakukan salat jenazah di hadapannya. Tidak dibolehkan kita melakukan salat jenazah yang di tepi ataupun di belakang. Sunnah barisan dalam salat jenazah dijadikan 3 baris ataupun lebih. Ini berdasarkan dengan hadis yang diriwayatkan. Apabila kita melakukan salat jenazah, maka disunatkan kita membagikan saf ini kepada 3 saf. Disunatkan ini kita membagikan saf ini kepada 3 saf. Maka hukumnya berbeza dengan salat jamaah. Salat jamaah yakni kita memenuhkan saf yang pertama sebelum ini saf yang kedua. Tetapi salat jenazah kita lihat ini berapa orang yang hadir. Kita lihat masya-Allah ada 15 orang. Kita bagikan 15 orang ini kepada 3 saf. Ini berdasarkan dengan riwayat. Dari satu saf ini kita letak 5 sebagai misal. Ini adalah sunnah seperti mana disebutkan oleh penulis di dalam kitab. Maka beliau mengatakan jenazah yang disalati oleh 3 baris sungguh yang diampuni dosanya. Ini berdasarkan dengan hadis yang diriwayatkan. Itu sebab ini ulama kita mengatakan disunatkan kita menjadikan barisan kepada 3 barisan. Maka ini menjadi sebab insya-Allah taala dosa yang di jenazah itu diampunkan ini oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, teruskan. Tidak sunnah. Tidak sunnah menunda solat jenazah lantaran menunggu orang yang mensolati agar banyak.
Nah, tidak disunatkan kita melambatkan salat jenazah. Kita menanyakan kenapa awak lambatkan salat jenazah? Sebab kita nak orang ramai hadir. Maka di sini penulis ini mengatakan tidak disunatkan kita melambatkannya. Tetapi ada tafsir, insya-Allah akan datang nanti bila kami syarahkan. Tetapi secara dasar ini hukumnya tidak disunatkan kita melambatkan salat jenazah. Maksudnya apabila kita sudah memandikannya, maka lantas kita melakukan salat jenazah yang ke atasnya. Ini adalah lebih afdal. Berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berkenaan dengan kesunahan mempercepatkan dafn. Mempercepatkan yang kita menanamkan jenazah tersebut. Nah, kecuali menunggu walinya. Kecuali yang ini menunggu walinya, maka tidak ada masalah. Kalau sekiranya menunggu yang wali, maka disunatkan selagi mana dia tidak berubah. Kalau selagi mana jasadnya tidak berubah, maksudnya tidak rosak, maka menunggu yang ini sedikit masa, tidak ada masalah yang ini di dalamnya. Nah, teruskan. Sebahagian ulama muhafizin memilih bahawa selagi tidak dikhawatirkan mayatnya berbau, maka sayugianya menunggu 100 atau 40 orang yang bisa diharapkan kehadirannya. Nah, biasa ini yang diamalkan. Biasanya di mana-mana sekalipun ini yang diamalkan. Kenapa ini yang diamalkan? Yang ini maksudnya kita menunggu jamaah untuk melakukan salat jenazah beramai-ramai. Sebab jamaah yang ramai lebih afdal daripada jemaah yang sedikit. Tetapi dengan syarat, penulis sisi mengatakan dengan syarat mayat itu tidak berubah. Dengan syarat ini mayat itu tidak berubah. Tapi kalau sekiranya kita melambatkannya, yang mana boleh menyebabkan mayat ini berubah. Maksudnya apa? Mayat ini kalau lama-lama apa jadi? Mula-mula bau busuk sebagai misal dan sebagainya. Maka dalam keadaan seperti ini tidak dibolehkan kita melambatkan. Jadi maksudnya di sini adalah melambatkan sedikit. Kalau melambatkan sedikit setakat ini 2 jam misalnya 3 jam tidak ada masalah. Biasanya tidak ada masalah. Tetapi tidak disunatkan kita melambatkan 3 hari misalnya. 3 hari sebab kita nak orang semua hadir, kita nak iklankan dulu. InsyaAllah salat jenazah akan dilakukan daripada hari Jumaat. Hari ini baru hari Selasa. Sebab hari Jumaat ini supaya jemaah ramai sedikit, maka tidak disunatkan dilakukan sedemikian. Nah, teruskan. Berdasarkan sebuah hadis yang menerangkan seperti ini, dalam kitab hadis Muslim disebutkan mayat Muslim yang disolati oleh golongan Muslim yang jumlahnya mencapai 100 orang dan mereka memintakan syafaat, maka syafaatnya diterima. Nah, ini berdasarkan hadis yang seperti mana penulis yang dinukilkan daripada Sahih Muslim, yang mana Nabi SAW yang ini beliau mengatakan ma min muslimin yusalli alaihi ummatun minal muslimina yablughuna mi'atan kulluhum yashfa'una lahu illa syufi'u fi. Yang ini Nabi mengatakan tidak ada seorang muslim yang meninggal dunia yang apabila ia disolati oleh segolongan muslim yang jumlahnya mencapai 100 orang dan mereka memintakan syafaat baginya, maka syafaatnya diterima. Maka ini hadis menunjukkan kelebihan jamaah ini yang ramai sampai ini kepada had dari 100 orang. Maka ini adalah perkara yang digalakkan. Itu sebab kita apabila berlaku jenazah disunatkan kita iklan supaya kita dapat kumpulkan orang untuk melakukan salat jenazah. Jadi kalau sekiranya seseorang meninggal dunia pada waktu pagi misalnya dan sempat kita mandikannya, dan kita dah tahu insya-Allah salat zuhur lepas salat zuhur kita boleh melakukan salat jenazah, maka disunatkan kita melakukan iklan. Zaman sekarang masya-Allah iklan senang sekali. Sebab ada WhatsApp. Kalau zaman dahulu ini susah sedikit, ini nak kena telefon. Kalau zaman corona terus saya tidak boleh berkumpul. Tapi alhamdulillah ini sekarang ini dah habis ini daripada bala ini. Maka sekarang kita lihat masya-Allah satu orang meninggal dunia dengan cepat informasi yang ini boleh sampai ini kepada semua yang di pelosok dunia. Maka ini adalah satu kelebihan alhamdulillah yang memudahkan ini kita berkumpul melakukan ini solat ini jenazah. Nah, apabila ada mayat yang sudah disolati lantas datang seseorang yang belum ikut solat, maka baginya sunah mengerjakannya
Nah, jadi maksudnya ada orang yang datang lambat misalnya, apa nak buat? Dia mengatakan saya datang ini solat jenazah dah habis. Kita mengatakan tidak ada masalah, awak boleh melakukan solat jenazah. Yani hatta yani 10 jamaah, 11 jamaah, 20 jamaah, ini salah satu jamaah habis, lagi satu jamaah melakukan solat. Jamaah kedua dah habis, jamaah yang tiga melakukan solat, tidak ada masalah. Yani boleh kita melakukan solat jenazah ini ke atasnya. Kalau sekiranya jenazah sudah ditanam, kita melakukan solat jenazah di perkuburan. Kita melakukan solat jenazah ini di perkuburan. Hukumnya sama yang seperti melakukan solat jenazah sebelum yang dia ditanam. Tidak ada perbezaan. Nah, teruskan. Dan solat tersebut sah menjadi fardu kifayah. Nah, hukumnya tetap ini fardu kifayah. Kita tidak mengatakan jemaah yang kedua ni hukumnya sunnah. Tidak. Yani hukumnya sama, yang tetap fardu kifayah. Jadi bila mereka niat fardu, mereka tidak niat sunnah. Mereka tidak boleh mengatakan misalnya jemaah yang pertama fardu kita dah terlepas. Jadi sekarang ini salatnya sekarang ini sunnah ini bagi kita. Tetap ini hukumnya yang sama. Ini yang penulis ini mengatakan. Sebab mungkin ada orang boleh bayangkan begitu kan. Ada orang yang ini mungkin dia kiaskan dari kepada salat jamaah. Maka ini tidak benar. Nah, teruskan. Kerana itu hendaknya ia berniat fardu. Wajib dia niat fardu. Kalau dia tidak niat fardu, tidak sah ini salat. Teruskan. Serta mendapatkan pahala solat. Sedangkan yang lebih utama adalah mengerjakan solat sesudah mayat dikubur kerana mengikuti tindak Nabi SAW. Tidak sunat. Jadi ini ada keadaan yang mana mayat itu sudah ditanam, ataupun orang semua sudah melakukan solat jenazah dan jemaah yang lain datang. Kita takut ini kita melambatkan jenazah ini. Kita mengatakan kepada jemaah ini, kita akan tanam dahulu, selepas itu kamu boleh melakukan solat. Maka tidak disunatkan di sini kita melambatkan. Penulis mengatakan tidak disunatkan kita melambatkan sehingga kita memastikan semua orang dah solat jenazah. Okey, khalas ini kita melakukan tanam. Tidak. Yang afdal ini dia mengatakan tanam dulu. Sebab lepas tanam pun orang boleh melakukan solat. Maka kita tidak melambatkan menanamnya sebab manusia yang lain yang belum melakukan solat, sedangkan mereka tetap boleh melakukan solat selagi mana jenazah itu yang hatta selepas ini ditanamkan. Tidak sunat bagi orang yang telah menyolatinya sekalipun munfarid untuk mengulang solatnya dengan berjemaah. Kalau mengulanginya, maka solatnya menjadi solat sunnah. Nah, yang tidak disunatkan kita mengulang solat jenazah. Misalnya kita sudah melakukan solat jenazah di rumah. Selepas itu jenazah dibawa ke masjid. Adakah disunatkan kita solat lagi sekali? Tidak disunatkan. Tidak disunatkan kita melakukan solat lagi sekali. Ini berbeza dengan solat fardu. Solat fardu disunatkan kita melakukan solat lagi sekali. Kalau kita sudah melakukan solat Isya misalnya di Masjid Abdul Razak, selepas itu kita pergi Masjid Khalid, ada jemaah sedang melakukan solat Isya, disunatkan kita melakukan solat bersama mereka. Tetapi bagi solat jenazah tidak disunatkan. Bagi solat jenazah tidak disunatkan. Pendapat ini yang dipilih adalah khilaful aula, seperti mana penulis akan membicarakan selepas. Khilaf aula maksudnya lebih afdal ditinggalkan. Itu dimaksudkan dengan khilaf aula. Berbeza dengan makruh. Makruh yakni sesuatu yang tidak disukai. Yakni ada larangan. Tetapi larangan yakni yang tidak ditekankan. Manakala khilaful aula lebih afdal ditinggalkan. Lebih afdal ditinggalkan. Nah, teruskan. Bahkan sebahagian ulama berkomentar mengulangi solat jenazah adalah khilaf aula hukumnya. Ini yang beliau mengatakan, yakni hukumnya adalah khilaf aula. Sebagian ulama mengatakan jaiz. Sebagian ulama mengatakan jaiz. Jaiz yang maksudnya tidak ada masalah. Ini dia boleh melakukan sedemikian. Tetapi ia bukan sesuatu yang disunatkan. Maka lebih afdal kita meninggalkan. Kita hanya melakukan satu kali solat. Ayo. Sahnya solat ghaib. Sah hukumnya menyolati mayat yang ghaib dari daerah yang bersangkutan, sebagaimana mayat berada jauh dari daerah seseorang yang menurut penilaian umum tidak. Sekarang penulis ini dia memulakan membicarakan solat ghaib ini dengan menentukan tentang dia punya distance.
Dia mengatakan kalau sekiranya kita ada jenazah misalnya meninggal di sebuah tempat yang bukan daripada lingkungan negeri kita. Dia bukan daripada lingkungan negeri kita, dan dia lebih jauh daripada negeri yang kita berada di dalamnya, maka dibolehkan kita melakukan solat ghaib. Tapi kalau sekiranya dia berada dalam lingkungan negeri, perkataan lingkungan betul saya pakai. Lingkungan yang ini within the boundaries. Satu orang misalnya tinggal di Johor misalnya, satu orang yang tinggal di Johor Bahru misalnya. Jadi dia tahu ini tempat ini dia dalam dia punya lingkungan daerah dia. Kalau sekiranya ada mayat yang meninggal di situ, ini bukan solat ghaib. Ini bukan solat ghaib. Tapi kalau sekiranya mayat meninggal di Melaka, dia tinggal di Johor, ini boleh ini solat. Ini boleh solat ghaib sebab Melaka dengan Johor yang ini bukan dari satu negeri. Sama juga Singapura yang ini dengan Melaka, Singapura dengan Batu Pahat ini sebagai misal. Maka ini semua adalah dua negeri yang berbeza. Maka penulis mengatakan di sini selagi mana dia bukan dalam lingkungan satu negeri yang sama, maka tidak dibolehkan kita melakukan solat jenazah ghaib. Nah, teruskan. Tidak bisa dikatakan masih daerahnya berdasarkan perkataan Imam Al-Zakazi, tempat di luar batas sebuah daerah yang dekat dengannya seperti yang berada di dalamnya. Nah, jadi sebab kita dalam bab solat qasar, kita membicarakan berkenaan dengan sur. Kalau antum ingat ini masalah sur al-balad. Yang sekarang ini misalnya satu orang ini misalnya dia berada di sebuah kampung, dan kampung ni ada sur. Sur apa kita mengatakan seperti apa? Timbuk. Seperti timbuk sebagai misal. Jadi kita dalam bab ini solat jamak dan qasar, safar yang bermula apabila dia melentas ini timbuk ini. Dia sudah menjadi musafir. Tetapi bagi solat ghaib, kita tidak mengambil iktibar perkara ini. Kita tidak mengambil iktibar. Selagi mana dia berada dalam negerinya, bukan kampung. Selagi mana dia berada dalam negerinya, tidak dibolehkan dia melakukan solat jenazah ghaib, walaupun mayat itu meninggal luar daripada dia punya timbuk, luar daripada timbuk kampung. Jadi seseorang ini tak mengatakan bahawa luar timbuk kampung ini sudah safar ini, sudah had jadi kita musafir. Tidak. Selagi mana dia berada dalam negeri, diwajibkan kita melakukan solat jenazah, bukan ghaib, yakni hadir. Melainkan kalau jenazah itu berada di luar negeri. Nah, jadi di sini penulis ini membicarakan tentang sama ada jenazah itu dalam negeri ataupun luar negeri. Ini cerita sama ada jenazah itu dalam negeri ataupun luar negeri. Dan negeri ini balik kepada uruf yang ini mengatakan. Balik kepada uruf. Ini lihat ini kepada keadaan. Johor ada satu negeri, Singapura satu negeri. Ini yang dimaksudkan. Nah, tidak sah menyalati mayat yang tidak berada di tempat solat dan masih dalam lingkungan balad itu. Masih dalam lingkungan balad, kita mengatakan tidak sah solat ghaib sebab dia masih berada dalam lingkungan balad. Yang ini misal yang mudah, Singapura. Masya Allah, Singapura satu negeri. Tak payah kita beri kepala. Selagi mana yang dia berada dalam lingkungan al-balad, tidak boleh kita melakukan solat ghaib. Kalau kita tidak mampu yang melakukan solat, maka kita tidak melakukan solat sampai ini kita sampai ini kepada kuburnya, dan kita boleh melakukan solat di atas kuburnya. Ya, dia lihat ini kepada ini akan disebutkan oleh penulis. Dia ada di punya masafah dia. Dia punya masafah ada hadul qarib. Hadul qarib di dalam bab tayammum. Kalau antum ingat ini dalam bab tayammum, ini akan disebutkan nanti. Yang ini bukan maksudnya dia sebelah border, bukan ya. Yang ini bukan maksudnya jenazah sebelah border dia kita boleh melakukan solat ghaib. Tetapi dia ada had ini. Tapi syarat yang pertama di sini penulis mengatakan dia bukan dalam negeri yang sama. Nanti dia akan membicarakan syarat yang kedua, yang ketiga. Jauhnya balik kepada had tayammum. Balik ini kepada had tayammum. Kalau antum ingat had tayammum ada berapa had? Siapa ingat di sini? Satu orang bila dia cari air ada berapa had? Kita ada had al-ghaus, hadul qurb,
haddul bu'd. Ini sebenarnya kena kerajaan macam mana? Haddul ghaus, haddul qurb dengan haddul bu'd. Haddul ghaus dia adalah had apabila kita memekik. Suara kita boleh sampai berapa jauh? Sikit lebih kurang 150 meter. Ini adalah haddul ghaus. Lepas itu kita ada haddul qurb. Haddul qurb ini sikit lebih kurang 2 km. Apa yang lebih daripada 2.2 km itu, dia adalah haddul bu'd. Dalam bab tayamum kita membahaskan sama ada diwajibkan kita mencari air kalau sekiranya dalam lingkungan haddul ghaus ataupun tidak. Kalau sekiranya air itu berada pada haddul qurb, sama ada kita zon ataupun kita yakin sama ada yang diwajibkan ataupun tidak. Ini perlu saya akan membicarakan nanti, insyaAllah kita akan lihat jadi keterangannya. Kita baca dulu. Benar, tidak sah. Namun jika dirasa sulit untuk hadir ke tempat di mana mayat berada, misalnya kerana ditahan atau sakit, maka boleh solat yang dalam keadaan seperti ini menurut pendapat Aujah. Nah, di sini penulis ini menukilkan masalah kalau sekiranya seseorang itu dia berada dalam negeri tapi dia tidak boleh hadir solat jenazah sebab dia dipenjara. Dia dipenjara. Saudaranya meninggal dunia. Adakah dibolehkan dia melakukan solat ghaib dalam penjara? Sebab dia tak boleh keluar. Tapi saudaranya meninggal dunia dalam negeri, seperti di Singapura misalnya, dia dekat Changi Prison. Ibunya meninggal dunia. Ibunya meninggal dunia di dalam Singapura. Adakah dibolehkan dia melakukan solat ghaib? Ini kita khilaf ini di antara ashab. Penulis saya menukilkan pendapat yang dipilih. Dibolehkan. Mungkin anda boleh tulis di sini adalah pendapat Imam Ramli, berbeza dengan Syekh Ibn Hajar. Pendapat Imam Ramli mengatakan boleh. Walaupun dia berada dalam negeri, ini ada pengecualian sebab dia tidak boleh menghadirinya sama sekali. Perkara yang kedua adalah sakit. Kerana sakit, dia ke hospital. Doktor mengatakan dia tak boleh keluar hospital sama sekali. Tak boleh keluar hospital sama sekali. Adakah dibolehkan dia melakukan solat jenazah ghaib? Boleh. Jadi pendapat ini biasa yang diamalkan. Hatta di Singapura yang kita mengamalkan pendapat ini. Satu orang kalau dalam jail ini misalnya mengatakan bapa saya meninggal ataupun adik-adik saya meninggal misalnya, macam mana apa saya nak buat, saya tak boleh keluar daripada penjara. Kita mengatakan awak solat dalam penjara. Solat jenazah dalam penjara. Apa nak buat? Sama juga satu orang ini sakit misalnya di hospital, dia tidak boleh keluar, maka dia melakukan solat ghaib dalam negeri. Ini yang penulis tadi mengatakan alal aujah. Aujah seperti mana saya terangkan dahulu, ini adalah khilaf ini di antara ashab Syafi'i. Perkataan wajah dalam mazhab Imam Syafi'i maksudnya pendapat ashab Syafi'i. Jadi khilaf ini di antara ashab. Maka Imam Ramli mentarjihkan, mengatakan yang lebih kuat pendapat adalah ia dibolehkan. Boleh insya-Allah. Jadi alhamdulillah ini pendapat dari Imam Ramli ini, kalau kita lihat dia banyak kelonggaran sedikit. Sebab orang Mesir yang suka Imam Ramli. Imam Ramli ini kalau kita bandingkan dengan Syekh Ibn Hajar, dia berbeza. Syekh Ibn Hajar ini ada perkara yang ini agak keras sedikit. Nah, teruskan. Sah menyalati mayat yang hadir dan sudah dikubur walaupun sudah lebur selain Nabi. Nah, sekarang satu orang misalnya dia nak melakukan solat jenazah atas mayat yang sudah ditanam beberapa tahun yang lalu. Yang ini pertama kali datang Singapura misalnya, ada saudaranya di Singapura dan meninggal dunia 2 tahun yang lepas. Dia menziarahi yang dikuburnya. Adakah dibolehkan dia melakukan solat jenazah setelah 2 tahun? Walaupun orang mengatakan mayat ini sudah lebur dah, selepas 10 tahun, selepas 20 tahun misalnya, adakah dibolehkan dia melakukan solat jenazah? Ataupun kita mengatakan dia hanya boleh melakukan bila mayat itu baru ditanam? Dalam mazhab Imam Syafi'i, ini seperti mana disebut dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah. Di dalam ini kitab Muqaddimah Hadramiyah menyebut perkara ini. Ya, ini dibolehkan. Jadi misalnya kita pergi Pusaraman misalnya, kita pergi Pusaraman dan kita lihat ada beberapa ulama yang ditanam di sana.
kita belum lagi melakukan solat jenazah ke atas mereka. Sebab mungkin dulu kita ada tapi kita tak tahu, tak kenal mereka. Mereka meninggal dunia dan kita nak melakukan solat jenazah ke atas mereka. Sebagai misal, Syekh Umar Khatib rahimahullah ta'ala meninggal dunia pada tahun 1997. Ini saya memberikan misalnya. Meninggal dunia pada tahun 1997. Dibolehkan kita melakukan solat jenazah ke atasnya, tetapi ada syarat. Ini mungkin saya rumuskan dulu, saya akan sebut syarat ini. Syaratnya adalah kita mesti mukallaf pada waktu dia meninggal dunia. Kita mesti berada dalam keadaan mukallaf pada hari dia meninggal dunia. Yang sekarang, adakah kita mukallaf pada tahun 1997, yang pada hari dia meninggal, tak salah dia meninggal bulan September ke ataupun Ogos. Adakah yang ini kita mukallaf? Yang ini maksudnya kita baligh dan kita dalam keadaan kalau wanita yang dalam keadaan suci daripada haid, ini semua akan disebutkan oleh penulis. Kalau sekiranya kita dalam keadaan mukallaf, boleh kita melakukan solat jenazah ini ke atasnya. Tapi kalau kita lahir pada tahun 1998, beliau meninggal dunia pada tahun 1997, ini tidak boleh solat jenazah. Apa sebabnya? Sebab dia belum lagi lahir pada hari kematian. Jadi hari kematian dia mesti mukallaf. Boleh insya-Allah. Jadi saya rumuskan ini dahulu sebab ini yang akan disebutkan oleh penulis selepas ini. Nah, teruskan. Kerana itu tidaklah sah solat jenazah atas Nabi yang sudah berada dalam makamnya. Tidak dibolehkan melakukan solat jenazah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni apabila beliau dikebumikan. Sebab ini larangan khusus. Ini berbeza sedikit ya. Sebab Nabi SAW mengatakan la'anallahu al-yahud wan nasar. Allah melaknati kaum Yahudi dan Nasrani. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Mereka menjadikan kubur para nabi mereka tempat sujud. Yani mereka sembah kepada kubur yang nabi mereka. Maka Nabi SAW melarang seseorang itu melakukan salat di ke atasnya selepas dia dimakamkan. Maka dengan ini ulama kita mengatakan tidak dibolehkan seseorang melakukan salat jenazah ke atas Nabi SAW selepas dia ditanam. Para sahabat radhiyallahu anhum melakukan salat sebelum ditanam, yakni di rumah Aisyah. Mereka melakukan salat jamaah bergile-gile. Kalau kita lihat keadaan Nabi SAW bila meninggal, para sahabat ini melakukan salat jenazah bergile-gile di dalam rumah Aisyah. Itu sebab kita pun ada khilaf di antara mazhab Syafi'i dan mazhab Hanafi berkenaan dengan adakah dibolehkan kita melakukan salat jenazah dalam masjid. Kita ada pembezaan ini juga sebab Nabi SAW salat dilakukan di luar masjid. Dan khusus bagi Nabi SAW tidak dibolehkan salat jenazah ke atas selepas dimakamkan. Ini yang penulis ini mengatakan berdasarkan dengan hadis yang sahih dan Bukhari, hadis la'anallahu al-yahud wan nasara. Hadis ini yang masyhur, yang mana sebahagian dari golongan menjadikan hadis ini semua orang yang syirik. Semua orang yang dia mengatakan telah syirik. Hatta orang yang ziarah Nabi SAW pun syirik. Ya, apa dalilnya dia berdalil dengan hadis ini? Sebab hadis ini maknanya lain. Hadis ini, apa hadis ini mengatakan? Allah melaknati kaum Yahudi dengan Nasrani. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Kenapa Allah melaknati mereka? Sebab mereka menjadikan kubur para nabi mereka masajid. Masajid jamak masjid. Masjid maksudnya mahallus sujud. Dalam bahasa Arab ini maksudnya mahallus sujud. Tapi ada orang ini dia faham masjid maksudnya bangunan. Bukan. Yang dimaksudkan dengan hadis ini bukan bangunan. Yang dimaksudkan dengan hadis ini mahallus sujud. Kita balik kepada kitab hadis, yang ulama hadis mengatakan perkara yang sama. Apa maksudnya? Mereka sembah kepada nabi mereka. Ini hatta hari ini kita lihat orang Yahudi dan Nasrani, mereka berziarah yang kubur nabi mereka, mereka sembah nabi mereka. Hari ini kita dah melihat sampai hari ini kita masuk the Church of Holy Sepulchre. Apa mereka buat di dalam Church of the Holy Sepulchre? Sebab mereka mengatakan badan Nabi Isa AS ada di situ. Walaupun kita tidak beriman perkara ini, tapi mereka i'tiqad orang yang disalib itu, orang yang disalib oleh Allah Subhanahu Wa Taala melukakan mukanya. Bani Israel ini menyangkakan ini Nabi Isa AS, sebenarnya bukan Nabi Isa AS. Mereka tangkap orang ini, Judas. Selepas itu mereka salibnya.
Lepas itu mereka mengambil jasad yang mereka tanam ini kat sini, kat tempat Holy Sepulchre. Sampai hari ini mereka menyangkakan itu badan Nabi Isa AS, tapi bukan badan Nabi Isa AS. Sebab kita umat Islam ini, Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum. Mereka tidak membunuhnya, mereka tidak mensalibnya, tetapi dijadikan mukanya serupa dengan muka Nabi Isa AS. Mereka menyangkakan itu Nabi Isa AS. Kalau kita masuk ini Holy Sepulchre, mereka sembah kepada kubur Nabi Isa AS. Mereka sembah kepada kubur ini. Di dalamnya, ini yang tempat, kalau kita lihat ini di Baitul Maqdis, jadi dekat dom ini ke atas. Bawah ini dom, ini tempat ini. Dia bila kita masuk, dia macam betul-betul macam makam. Betul-betul yang macam makam. Dan mereka yang disembah ini kepada tempat itu. Semua orang ini yang masuk Nasrani ini, yang masuk yang ini dia akan sembah ini kepada, dia akan sembah sebab mereka memanggil Sepulchre. Sepulchre sebab ini adalah tempat ini yang jasad yang ini Nabi yang ini etikad mereka jasad Nabi Isa AS. Jadi bagi Nabi SAW pengecualian, tidak dibolehkan kita melakukan salat jenazah ini ke atasnya berdasarkan dengan hadis. Apa yang saya nak sampaikan tadi, ada orang salah faham hadis ni, dia mengatakan tidak dibolehkan kita meletakkan kubur dalam masjid. Tapi bila kita pergi yang ini misalnya hatta Masjid Nabawi, hari ini makam Nabi SAW dalam masjid, betul ke tidak? Jadi maksud dari hadis ini bukan masjid sebagai bangunan, tetapi masjid ini maksudnya melakukan sujud dan solat ini maksudnya kepadanya. Jadi ini yang beliau mengatakan. Kerana itu tidaklah sah solat jenazah atas Nabi yang sudah berada dalam makam dia, berdasarkan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim. Nah, teruskan. Berdasarkan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, sah seperti ini jika dilakukan oleh orang-orang yang memenuhi syarat untuk melakukan fardu tersebut. Ini yang tadi saya mengatakan mukallaf. Jadi mungkin antum tulis dalam antum punya words, sebab ini pun kalau kita nak terjemahkan pun susah sedikit. Tapi yang penting kita nak kena faham ini maksudnya di sini. Saya memberikan misal tadi Syekh Umar Khatibullah ya faham. Sekarang yang kita nak melakukan salat jenazah ini ke atasnya, ada orang boleh melakukan, ada orang tak boleh melakukan. Kalau satu orang hari ini mengatakan saya umur saya 20 tahun, saya nak melakukan salat jenazah, dia tak boleh. Kenapa? Sebab dia belum lagi dilahirkan pada hari kematian. Tapi kalau satu orang misalnya lahir pada tahun 1980, jadi 1997 umur dia berapa tahun? 17 tahun. Kalau dia lelaki, maksudnya dia sudah baligh. Dia sudah baligh. Tapi kalau dia perempuan, berbeza sedikit. Dia mesti memastikan hari kematian itu dia bukan dalam keadaan haid. Dia boleh ingat ke tidak? Dia boleh ingat. Sebab kalau dia haid, jadi maksudnya dia tidak boleh melakukan salat. Ataupun pada hari kematian dia dalam keadaan gila. Misal dulu dia gila tapi sekarang tak gila. Tahun yang ni tersebut dia dalam keadaan gila, kita mengatakan tak boleh. Hari kematian dia mesti mukallaf. Sebab orang gila bukan mukallaf. Wanita dalam keadaan haid tidak boleh melakukan salat. Begitu juga dengan budak yang belum baligh. Dia mengatakan saya umur saya 3 tahun, saya lahir pada tahun 1994, pun tak boleh juga. Sebab ini bukan yang ini mukallaf. Jadi saya memberikan misal ini yang mudah supaya kita faham. Yang ini penulis mengatakan ahli kefarduan. Nampak tak? Dia mengatakan ahli kefarduan. Apa dia mengatakan? Orang yang memenuhi syarat untuk melakukan fardu. Syarat untuk melakukan fardu, maksudnya dia mesti mukallaf. Maksudnya dia mesti mukallaf. Mukallaf mesti baligh, mesti berakal. Dia muslim, yang bukan kafir. Kalau dia mu'allaf ini misalnya, tapi dia masuk Islam pada tahun 1998, ini pun tak boleh juga. Sebab 1997 dia bukan yang ini mukallaf. Ini maksudnya dia bukan yang seorang muslim. Nah, teruskan. Kerana itu solat tidaklah dilakukan oleh orang kafir. Nah, kenapa? Sebab dia belum muslim. Pada ketika kematian dia belum lagi muslim. Nah, walaupun dia masuk Islam selepas itu. Nah, teruskan. Dan orang yang haid di saat kematian mayat tersebut. Dapat tak? Wanita yang haid di saat kematian. Jadi wanita itu dia nak kena ingat balik. Pada hari kematian itu saya macam mana? Saya biasanya haid saya pada awal bulan. Kebetulan kematian itu pada awal bulan, besar kemungkinan saya dalam keadaan haid. Khalas, tidak boleh ini dia melakukan salat. Teruskan.
sebagaimana halnya dengan anak yang baru baligh atau orang yang baru sembuh setelah kematian mayat. Nah, budak yang belum baligh ataupun orang yang baru balik baik daripada penyakit gila. Ini dimaksudkan di sini. Sembuh daripada penyakit gila. Yang apabila berlaku kematian dia gila. Ataupun apabila berlaku kematian dia belum baligh. Maka tidak dibolehkan dia melakukan solat janazah. Walaupun sebelum memandikan mayat. Walaupun sebelum memandikan. Misalnya ini dia mengatakan mayat meninggal dunia, orang itu meninggal dunia pukul 3 petang. Orang itu meninggal dunia pada 3 petang. Tetapi mandi pukul 4 petang. Saya masuk Islam 3.30. Saya masuk Islam 3.30. Kita menanyakan soalan, mayat dah dimandikan belum dimandikan? Pukul berapa yang dia meninggal dunia? Dikatakan dia meninggal dunia pukul 3 petang. Dia masuk Islam 3.30 petang, tapi belum lagi mandi. Maka pendapat yang mu'tamad dalam mazhab, dia tidak boleh melakukan solat jenazah. Jadi faham insyaAllah ya? Sebab dia masuk Islam selepas kematian. Berbeza kalau dia masuk Islam sebelum kematian. Orang itu meninggal dunia pukul 3 petang. Dia masuk Islam 2.55. Dia mengucapkan kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Misalnya, lagi 5 minit orang itu meninggal dunia. Maka dia sekarang ini dia ada keahlian, betul atau tidak, untuk melakukan solat. Maka ini kita mengatakan boleh dia melakukan solat jenazah. Teruskan. Demikianlah yang sesuai dengan perkataan Imam Rafi Nawawi. Nah, jadi ini adalah berdasarkan dengan pendapat Syaikhain. Syaikhain yang di sini balik kepada Imam Nawawi dengan Imam Rafi. Walaupun ini kita ada pendapat mengatakan kalau dia belum lagi dimandi boleh. Kita ada khilaf ini dalam perkara ini. Dalam syarah ini ada sebut tentang khilaf ini. Tetapi ini adalah pendapat yang disepakati oleh dua syekh ini, Imam Nawawi dengan Imam Rafi. Wallahu a'lam bishawab. Kita berhenti di sini. Surah 89. Bab salatul khusuf wa khusuf. Buku apa tadi? 89 Ustaz. 89. Bab salatul khusuf wal khusuf. Bismillahirrahmanirrahim. Di rak'atani wa kilahataini hawat ruku'aini wa qawmataini yusanu tadwilu tiral qawmati wa subhati rak'ati wa sajdati wa jahru fi qira'atil khusufi li qamarin wa sirru fil kusufi wa khutbatani ba'daha kal jumu'ah qaddim ala fardin di waqtin wasi'ah. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فاكحنا وفك أحلنا وقرابة لنا في ديننا مع أهل الكتر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتدي قولا وفعلا كرما وذكر كل حلالا دائما وحيل أن تسقي علما نحظى بخير ونفى كل شر ربنا وأصلح لنا كل شؤون وأكر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا بسط المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابه غرار اللهم اهدنا بالهدى واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خلف امر وعصاك
وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أشرفنا على لحظة أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وأمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نصر بكل رسول صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه عند بطش صحبه والحمد لله في البدء والتناهي المسلمين أجمعين أن الله يتغشى والمغفرة ويختم بالحسنى من خير ولطف وعافية ويسلم شأنه كله ظاهرا باطنا وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ربنا تقبل معنا انك انت تسمع علينا وتب علينا انك انت التواب الرحيم واختم الصالحات اعمالنا وآتنا الله الكريم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله.